Dalam sebuah hadis riwayat daripada Abi Umama radhiyallahu anhu, kata dia, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, man kharaja min baitihi mutahhiran ila salatil maktubah. Siapa yang keluar rumah nak pergi masjid kerana nak semayang fardu, dan dia keluar daripada rumah dalam keadaan mutahhiran, dia siap bersuci, sudah ambil ayat semayang di rumah nak pergi masjid. Dia keluar daripada rumah dia dalam keadaan sudah siap berwudu, dia nak pergi ke masjid dengan niat untuk nak sembahyang fardu, nak sembahyang maghrib, nak sembahyang isya, nak sembahyang subuh, nak sembahyang zuhur, nak sembahyang asar. Fa ajruhu ka ajril hajjil muhrim. Nabi sallallahu alaihi wasallam kata, pahala Tuhan bagi kat dia seumpama orang yang dua ada di dalam ihram haji. Tuan-tuan, tak pergi Mekah pun, tak pergi buat haji pun, tapi benda ni dia buat. Bila-bila pun, kalau dia keluar daripada rumah, ambil ayat semayang siap-siap di rumah, dengan niat nak pergi masjid, dengan niat nak semayang fardu di masjid, dia keluar pergi itu, Nabi SAW kata, pahala yang dijanjikan dekat dia, sama macam pahala orang yang dia ada dalam ihram musim haji. وَمَنْ خَرَجَ إِلَى تَسْبِيحِ الظُّحَى. Dan mahu siapa yang keluar daripada rumah dan keadaan siap berwuduk, nak pergi masjid kerana nak sembahyang duha, la yansibuhu illa iyah, dan dia keluar pi itu niat satu aja, niat nak pergi masjid nak sembahyang duha, bukan ada niat lain, bukan kata nak pergi kedai sambil-sambil singgah masjid, dah dia memang keluar tujuan nak pergi masjid nak sembahyang duha di masjid. Fa ajruhu ka ajril mu'tamir, pahala Tuhan bagi kat dia macam orang pi buat umrah. Wassalatun ala athari salah. Manakala satu orang yang semayang, lepas habis semayang, duk tunggu semayang hak satu lagi. Semayang maghrib, duk tunggu. Saat ini nak semayang isya. Hati dia macam tu. Hati dia duk ingat, lepas semayang duk ingat nak semayang. Lepas semayang duk ingat nak semayang. La lawa bainahuma, in between, antara satu semayang fardu dengan nak main semayang yang satu lagi, dia tak buat benda lara. Dia tak buat benda karut. Dia tak buat benda merapu. Kitabun fi aydiyin. Nabi SAW kata, pahala dia siap tulis di aydiyin, di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, kita tak boleh pergi haji, tapi agama, tapi Allah Subhanahu wa ta'ala bagi peluang ke kita untuk mendapat pahala seumpama buat haji. Kita tak pergi umrah, tapi Allah menyediakan pahala seumpama orang yang pergi umrah. Pasal apa Tuhan bagi satu tawaran yang hebat macam ni? Pasal apa? Pasal Tuhan tahu tak ramai pun orang boleh buat. Bukan kita tak tahu, tapi kita tak boleh buat. Pasal apa kita tak boleh buat? Pasal iman kita lemah. Pasal apa kita tak boleh buat? Pasal kita berilmu, tapi kita kurang beramal. Maka Nabi SAW bagi benda-benda yang seumpama ini.